Terusnya untuk lintas langsung dari Kompleks Islam Putrajaya bersama rakan penyampai Azizul Aziz. Teruskan, Azizul. Terima kasih dia di Studio 3. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perjuangan membebaskan Masjid Al-Aqsa, Palestin daripada cengkaman rejim Israel merupakan tanggungjawab setiap umat Islam. Sebagai tanda sokongan, Majlis Yasin for Aqsa akan diadakan malam ini di Masjid Negara, solidariti terhadap pembebasan Masjid Al-Aqsa. Untuk maklumat lanjut, kita bersama dengan rakan pelapor Hasmin Hamzah yang kini berada di Masjid Negara. Terima kasih rakan setugas Azizul Aziz di studio Kompleks Islam Putrajaya. Dan saya kini berada di Masjid Negara Kuala Lumpur bagi menyaksikan sendiri persiapan bagi majlis bacaan Yasin yang merupakan majlis pelancaran Yasin for Aqsa yang dijadualkan berlangsung pada malam ini insya-Allah. Dan untuk pengetahuan anda, majlis bacaan Yasin for Aqsa ini diadakan sebagai tanda solidariti rakyat Malaysia khususnya dalam menyokong pembebasan Masjidil Al-Aqsa. Dan insya-Allah saudara, pada petang ini majlis Yasin for Aqsa ini akan dimulakan dengan ceramah yang akan disampaikan sendiri oleh Mufti Wilayah iaitu Datuk Seri Dr. Haji Zulkifli Muhammad Al-Bakri. Dan kemudian dijangka ketibaan Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof, diikuti dengan ketibaan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad yang dijadualkan tiba pada 7.20 minit malam. Dan kemudian majlis solat maghrib berjemaah beramai-ramai akan diadakan dan diikuti pula dengan majlis solat hajat perdana. Dan selepas itu sejurus saja selesai solat hajat akan diadakan bacaan surah Yasin yang insya-Allah akan dipimpin sendiri oleh Imam Besar Masjid Negara Tan Sri Datuk Seri Sheikh Haji Ismail Muhammad. Dan untuk pengetahuan penonton semua, majlis bacaan Yasin ini diadakan secara serentak di seluruh negara di mana setiap masjid negeri turut sama melakukan bacaan Yasin beramai-ramai sebagai tanda sokongan terhadap pembebasan Masjidil Al-Aqsa. Kepada anda semua yang tinggal berdekatan di sekitar Masjid Negara, dijemput hadir beramai-ramai untuk sama-sama kita datang sebagai tanda sokongan kita terhadap majlis bacaan Yasin for Aqsa ini, tanda solidariti rakyat Malaysia khususnya sebagai sokongan kita terhadap pembebasan Masjidil Al-Aqsa. Dan kepada anda yang tidak berkesempatan tetapi boleh saja pergi ke masjid Masjid Negeri berhampiran untuk sama-sama kita membaca Yasin. Dan kepada anda yang berada di rumah, boleh saja turut sama kita membaca Yasin di rumah sebagai tanda sokongan. Dan insya-Allah semoga majlis pada malam ini berjalan dengan lancar. Dan sekian laporan saya daripada Masjid Negara. Kita kembali ke studio bersama dengan Azizul Aziz. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, telah menganjurkan Sidang Kemuncak Halal Global 2019, JIHAS 2019 yang telah berlangsung di Malaysia International Trade Exhibition Centre, MITEC, Kuala Lumpur baru-baru ini. Ia melibatkan usaha sama dari pelbagai agensi kementerian dan hub halal. Persidangan Kemuncak Halal Global ini merupakan platform terbesar yang disediakan kepada semua pemain industri halal dunia sekaligus memberi peluang untuk meningkatkan lagi komuniti halal demi faedah ummah secara global. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof pada majlis perasmian JIHAS 2019 berkata, gabungan teknologi mampu mewujudkan kemungkinan baharu bagi industri terbabit. Sementara itu, Ketua Pengarah JAKIM Datuk Muhammad Nurdin Ibrahim berkata, dengan tema Halal Connecting the World, iaitu halal menghubungkan dunia, ia bakal menyatukan dan membawa rahmat kepada semua pihak
sejajar dengan konsep rahmatan lil alamin. Ini merupakan satu indikator bahawa halal itu merupakan satu brand yang bukan hanya dari segi kesedaran masyarakat terhadap umat Islam tentang halal, tetapi juga dari segi perniagaan, iaitu fardu kifayah, yang mana Malaysia akan terus lead jadi champion untuk seluruh dunia. Kita lihat banyak negara-negara Islam under OIC yang telah pun berkampung di sinilah untuk membawa barang dagangan mereka yang ada brand halal yang disertified oleh JAKIM. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail juga turut menyerikan malam apresiasi Sidang Kemuncak Halal Global 2019 di Hotel Grand Hyatt, Kuala Lumpur. Pada majlis itu, beliau berkata usahawan Muslim, terutama generasi muda, harus memanfaatkan ruang digital untuk mempromosikan produk dan perkhidmatan halal ke peringkat global. Katanya, bagi memperkasa ekosistem halal global, JAKIM sedang melaksanakan 5 inisiatif baru termasuk Akademi Halal Antarabangsa Malaysia, Akademi Penyelidikan Halal Antarabangsa, Pihak Berkuasa Halal Antarabangsa, Pusat Inovasi dan Teknologi Halal. Sehingga kini, JAKIM telah mengeluarkan lebih 10,186 sijil halal kepada syarikat tempatan dan luar negara, serta JAKIM juga telah menjalinkan kerjasama dan mengiktiraf sijil halal dikeluarkan oleh 78 badan dan pihak berkuasa seluruh dunia. JAKIM menerbitkan sebuah lagi kitab tafsir Al-Quran yang dinamakan Tafsir Al-Wasit karya ulama tersohor Profesor Dr. Sheikh Wahbah Al-Zuhaili. Kitab ini merupakan hasil himpunan siri kuliah tafsir yang disampaikan Dr. Sheikh Wahbah Al-Zuhaili di Radio Damsyik, Syria. Majlis pelancaran kitab tafsir tersebut telah disempurnakan Ketua Pengarah JAKIM Putrajaya, Datuk Muhammad Nurdin Ibrahim. Masa akan datang, JAKIM akan menggunakan tafsir ini sebagai bahan rujukan dan bahan untuk kuliah di masjid-masjid utama JAKIM. Jadi masyarakat boleh mendapatkan kitab tersebut dan boleh bergurulah di masjid-masjid utama JAKIM, iaitu Masjid Putra, Masjid Mizan dan juga Masjid Negara. Terutama sekali pada masa sekarang ni, umat Islam kita bersifat kontemporari. Kita bukan saja menantikan apa ilmu-ilmu daripada ulama di Malaysia ni, tapi bila kita didedahkan dengan sebuah buku yang bertaraf global seperti ini, diterjemahkan pula dalam bahasa Melayu, ianya pasti akan dapat apa mencambahkan lagi banyak ilmu agama di negara tercinta ini. Kitab ini mula disusun rapi bermula tahun 2014 oleh bahagian penerbitan beberapa siri bengkel, bacaan proof dan tasbih. Mengandungi 582 muka surat, ia sesuai dibaca untuk pelbagai lapisan masyarakat. Kitab boleh dibeli dengan harga RM88. Sebelum berpisah, bagi anda yang berminat menyertai pertandingan menulis artikel agama mengenai Al-Quran sebagai sumber ilmu dan kehidupan sempena MTHQE ke-61, sila larai laman web JAKIM www.islam.gov.my. Tarikh tutup penyertaan 20 April 2019. Kembali ke studio bersama dia.